Okay, ini adalah soalan daripada chapter 6. Figure 5 shows a 250 gram bob. Okay, suspended by a light string rotating in a horizontal circle, radius 30 cm with a linear speed of 2 meter per second. Okay, radius 30 cm and speed 2 meter per second. Okay. Boleh imagine tak macam mana horizontal circle ni? Okay. Boleh refer video tutorial chapter 6 yang tajuk horizontal yang ada tu yang horizontal circle. Ada video untuk horizontal circle. Okay. Boleh refer video tu lah untuk tengok horizontal circle ni macam mana berlaku. So, bob ni dia akan buat circular motion. Dia akan buat circular motion lah di sepanjang circle ni. Okay, macam tu. Okay. Calculate the angle theta. Soalan ni dia nak theta which the string makes with the vertical axis. Dia nak cari theta kat atas tu. Then cari tension in the string. Cari T. Okay. Soalan pertama dengan kedua ni kita akan selesaikan sekali. Okay. Okay. So dalam ni kita kena guna konsep circular motion. Untuk circular motion, dia ada centripetal acceleration, okay, AC, okay. So, yang contribute kepada AC ni adalah FC lah, FC. Okay, so kita guna konsep circular motion, net force equals MA. So, net force kat sini adalah centripetal force, FC. Dan A adalah centripetal acceleration. Okay. Seterusnya, kita akan cari what kind of centripetal force that is contribute. Okay. What kind of force that contribute to the FC. Okay. Seterusnya, kita akan cari what kind of force that contribute to the centripetal force, FC. Okay. So, ini kita boleh dapat daripada kita tengok identify daripada diagram. Okay. So, dekat bob ni akan ada dekat bob ni ada string. Jadi, dekat string ni akan ada tension. Okay. T. Away from the bob. Okay. And then, dekat bob ni mestilah ada weight. Okay. And then, arah FC adalah arah sini. Okay, arah towards the center of the circular motion. Jadi, kita, T ni kita kena resolve dia lah kepada komponen yang parallel kepada FC. Okay, satu TX dan satu lagi komponen yang selari dengan W, TY. Okay, alright. So, T ni adalah unknown. Okay. So, kat sini ada dua komponen. Komponen yang buat circular motion. Okay. Itu TX. So, daripada sini kita nampak lah yang contribute kepada FC ni adalah TX. Okay. TX. Okay. Sebab dia selari dengan centripetal force. Okay. Dan AC ni sebab dia bagi speed. Okay. So, kita buat dalam term V lah. Okay. Dia bagi dalam term V. So, AC adalah sama dengan V squared over R. So, kat sini dapat MV squared over R. Okay. And then, TX kita kena relate. TX dengan T dan theta. So, dia adalah T sine theta. T sine theta. T sin theta equals mv squared over r.
Okay. So, dalam ni T adalah unknown. Theta pun adalah unknown. Okay. So, kita tinggalkan dulu equation ni. Kita tengok daripada komponen Y. Okay. Komponen Y. Untuk komponen Y. Okay. Saya highlight komponen Y. Yang ni eh. Komponen Y. Ada TY dan W. Okay. Untuk komponen Y. Bob ni adalah in equilibrium sebab dia tak bergerak pada komponen Y. So, net force Y equals 0 in equilibrium. Okay, dia tak accelerate, tak bergerak pada atas bawah. Okay, tak bergerak ke atas dan ke bawah. Okay, dia buat circular motion. Horizontal circular motion. So, komponen Y dia adalah in equilibrium. Net force Y equals 0. So, TY upward dan W downward. Jadi, negative W lah. Okay. Equals 0. So, TY kita boleh relate dengan T dan theta. So, dia akan jadi T cos theta. Okay. Minus W equals 0. Alright. So, kat sini kita ada dua equation. Okay. Equation daripada component circular motion. And then, equation daripada komponen Y. Okay. So, apa yang kita, dan dua-dua equation ni ada unknown theta dan T. Okay, mungkin kita boleh simplify lagi equation 2 ni. Jadikan T cos theta sebagai subjek. So, T cos theta equals W. W ni adalah sama dengan mg. Okay, so T cos theta equals mg. Okay, so apa yang boleh kita buat? Mungkin kita boleh divide equation 1 dengan equation 2. So, left hand side equation 1 divide dengan left hand side equation 2. So, equals right hand side equation 1. Divide dengan right hand side equation 2. Okay. So, kita boleh simplify. T dengan T boleh cancel. Okay. Sin theta divide dengan cos theta akan dapat tangent theta. So, tangent theta equals, dan mass kat sini pun boleh cancel. So, kat sini tinggal V squared over RG. Okay. Theta adalah unknown. Dan kita boleh dapat dekat sini. Substitute V. Okay. Substitute R. Radius of the circular motion is 30 cm. Mesti convert kepada meter. So, 30 times 10 to the power of negative 2. Dan G adalah 9.81. Okay. Okay, so boleh dapat nilai theta. 2 squared divide dengan 30. Okay, sebenarnya negative 2 times 9.81. Okay. So, theta equals inverse tangent answer. So, dapat 53. Okay, 53.66 degree. Okay, dah jawab soalan pertama lah. Soalan kedua, calculate tension in the string. So, kamu boleh guna equation 1 ataupun equation 2. Okay, dua-dua boleh. So, saya nak guna equation 2. Okay, saya nak guna equation 2. So, T cos theta equals mg. And then substitute theta yang dah kira daripada part 1 tadi. Okay, mass 250 gram. Mesti tukar kepada kilogram. So, times 10 to the power of negative 3. G is 9.81. So, boleh terus dapat T. Okay. So, T equals 4.14 Newton.
Okay. Okay, and then three, question three, if the speed is the speed is increase, okay, speed increase, v increase, okay, v increase, how will it affect the circular motion of the ball? Okay, how would it affect the circular motion of the ball? Okay, so untuk soalan yang jenis macam ni, kamu perlu relate dengan formula lah, okay? Perlu relate dengan formula. So, okay, formula yang kita dapat tadi, ini, tangent theta equals v squared over rg. Okay, ini, okay, kita boleh relate. Yang ketiga, tangent theta equals v squared over rg. So, kita jadikan yang ditanya ni, dia bagi tahu speed increase. Kita jadikan maklumat yang diberi tu sebagai subjek. So, dalam ni v lah, okay. So, v squared equals tangent theta rg. So, v equals square root tangent theta rg. Okay. So, bila speed ni increase, okay, speed dengan r ni adalah directly proportional. Okay. V directly proportional to square root r. Okay. Square root r. Okay. So, bila V increase, R pun akan increase. Okay. So, okay. Begitu juga dengan theta. Okay. Bila V increase, theta pun akan increase. Okay.